Tolong. Okey. So kalau kamu tolong mak kamu masak kat rumah, kalau kamu perasan periuk ni badan dia panas bila kita letak api kan. Badan dia panas, tetapi kenapa pemegang ni tak panas? Sebab dia ni ada penebat. Ya, penebat haba. Oh, penebat haba. Thank you. Sebab ni penebat haba. Yang ini Konduktor haba. Yeah. Okey, betul. Okey, so macam mana kita nak tahu dia penebat haba, dia konduktor haba? Siapa boleh bagi tahu? Berdasarkan materialnya. Berdasarkan materialnya. Betul. Okey. So berdasarkan material, setiap material ada kita panggil dia sebagai specific heat capacity. Ni. Haba dalam tentu. Haba pendam tentu, sorry. Haba pendam tentu bahasa Melayu dia. Okey, sama juga keadaannya. So hari ni kita nak sambung specific capacity. Kita nak tahu apa tu specific heat capacity. So sama juga keadaannya kalau kamu pergi mandi pantai, ya, contohnya di Semporna ke di Tawau ni kan. Okey, kalau kamu tengok kenapa lelaki ni, budak ni, budak A, Ali ni Abu. Okey, Ali ni bila dipijak pasir dia rasa panas. Tetapi Abu ni bila dia masuk ke dalam air dia rasa sejuk. Okey, kerana sebab apa? Sebab pasir dan air ni mempunyai specific heat capacity yang berbeza. Okey, so dalam bab ni apa yang kamu kena tahu ialah apa yang kena tahu dalam bab ni? What should I know in this bab? What should I know? Apa yang kamu kena tahu dalam bab ni? Pertama ialah meaning. Meaning of, ada dua. Okay. Iaitu heat capacity. Dan juga specific heat capacity. Apa maksud dua ni yang kamu kena tahu? Okey, yang kedua ialah kamu kena tahu formula. Dua tu juga. Heat capacity, sebuah HC je dengan specific heat capacity. Formula. Okey. Yang ketiga kamu kena tahu ialah application. Application of heat capacity dengan specific heat capacity. Okey. Dah, tu sajalah. So tiga benda ni yang kamu kena tahu dalam bab ini. Dan formula ni dia akan berantai-rantai, ya. Formula specific heat capacity. Lepas tu nanti kamu akan belajar bab seterusnya, akan belajar latent heat. Dan juga kamu akan belajar energy conversion. Untuk formula, ya. Okey, jom kita mulakan dengan apa yang dimaknakan dengan heat capacity. Okey, so different object have different heat capacity. Okey, so kalau kita tengok tadi keadaan yang atas ni, sand has a low heat capacity and gets hot quickly, while seawater has high heat capacity and gets hot slowly. Okay, so apa makna heat capacity? Ialah heat capacity of an object is the quantity of the heat needed to raise the temperature of the object by 1°C. Jadi ialah quantity haba yang diperlukan untuk menaikkan suhu objek dengan 1°C. Jadi contohnya kalau dia ada 60 joule macam ni kan. Okey. Jadi dia perlukan 60 joule
untuk menaikkan 1 degree Celsius. Okey, jadi contohnya kalau objek tu 23 degree Celsius dan dia ada 60 heat capacity, bila objek tu contohnya kotak inilah box ni. Jadi bila dia dapat 60 joule, dia akan naik menjadi 24 degree Celsius. Macam tu. Itu makna dia. Itu makna heat capacity. Okey, jadi formula untuk tahu heat capacity ialah Q heat energy sama dengan C delta theta. Okey, Q ni ialah quantity of heat supply. Delta theta ni ialah changes in temperature. Jadi C ni ialah heat capacity. Okey, boleh. Jadi heat capacity, jadi C sama dengan, bawa ni ke sebelah, Q over delta theta. Jadi Q ni ialah joule, delta theta ni ialah degree Celsius. Okey, kamu tahu tak delta theta tu apa? Tak. Nah, okey, delta theta ni ialah, okey, apa dia delta theta? Delta theta ialah changes in temperature, perubahan suhu. Jadi dia sebenarnya ialah T final tolak T initial. Temperature initial tolak T final, temperature final tolak temperature initial. Jadi contohnya kalau objek ni daripada 23 degree Celsius, suhu akhir dia 40 degree Celsius. Jadi delta theta dia ialah ni T final. Final ni suhu mula-mula dia kan. Jadi suhu akhir 40 degree Celsius tolak 23 degree Celsius. Okey, dapat berapa ni? 17. 17. Okey, jadi dia punya delta theta ialah 17 degree Celsius. Okey, boleh? Ada soalan? Boleh, sir. Boleh. Sir, macam mana spellingnya tu, sir? Spelling? Yang mana spelling? Depa theta tu, sir. Theta. Theta tu ke? Theta tu spelling yes. Macam mana? Theta tu T-H-E-T-A. Theta. Delta theta. Kalau spelling lah. Okay? Sama dengan delta theta. Perubahan suhu. Okay. So kita tengok, dia bagi contoh ni, ada dua objek iaitu heat capacity X dengan heat capacity Y. Kalau kamu tengok, heat capacity X dia bagi 100 joule per degree Celsius. Untuk Y dia bagi 50 joule per degree Celsius. Jadi objek mana yang akan cepat panas? Y ke X? Why? Why? Betul. Thank you. Merpati putih. Apa ni merpati putih? Is. Is. Okay, why? Sebab apa? Dia hanya perlukan 50 joule per degree Celsius untuk naikkan 1 degree Celsius kan? Jadi, why ni dia cepat panas. Boleh? Jadi daripada formula C sama dengan Q over delta theta. Okey, makin rendah C ni, kita tahu dia inversely proportional kan? Makin tinggi perubahan suhu, makin mudah. Okey, so itu ialah relationship dia. Okey, jom kita tengok apa okey, jom kita tengok statement ni. Heat capacity of an object increases when the mass of the object increases. Okey. Jadi contohnya, kalau kamu ada sup ni, mak kamu masak sup. Sup dalam kuali dengan sup dalam mangkuk kecil, mana yang lagi cepat sejuk? Mangkuk kecil, sir. Thank you. Mangkuk kecil. Kerana mass di mangkuk kecil lebih kecil berbanding mass di mangkuk besar. Okey, pernah tak kamu keluar pertengah hari naik kereta? Pernah, sir. Pernah rasa dekat dashboard ni panas kan? Kamu letak tangan dekat sini kan? Yes. Berbanding seat kamu, cushion kamu tu tak panas. Jadi, kamu punya dashboard tu mempunyai lower heat capacity. Betul, sebab dia senang panas, ya. So, lagi satu, bila kamu main, nak main, apa namanya ni, bola jaring ke basketball,
rumput ni lagi sejuk daripada pot ni kan? Sebab pot ni mempunyai heat capacity yang lebih rendah berbanding rumput ni lah. Okey, ada soalan untuk heat capacity? Tidak ada. Ya, ada se. Ada se. Okey, kalau ada soalan boleh terus tanya ya. Okey, sekarang ni kita nak tengok pula specific heat capacity. Okey, jadi macam mana kita, kenapa kita perlukan specific heat capacity pula? Sebab untuk kita membezakan ada contohnya beberapa bahan, mereka mempunyai mass yang berlainan, betul? Tadi dalam formula dia tak ada tak ada perkataan mass, betul? Jadi since the heat capacity of the material differ with its mass, he needs to make his choice based on specific heat capacity. Okay, jadi untuk dia membezakan pula heat capacity tiga-tiga ni, dia perlu menggunakan heat capacity. Sebab dia perlu menggunakan berat yang adil. Jadi 1 kg ni, 1 kg ni, 1 kg ni. Barulah dia boleh tahu dalam 1 kg, alat mana yang cepat panas, alat mana yang lambat panas, macam tu. Jadi maka adalah specific heat capacity. Okey, jadi bila mana ada perkataan spesifik, dia akan melibatkan mass. Okey, jadi kita tengok apa makna specific heat capacity. Specific capacity of a substance is the quantity of heat needed to raise the temperature of 1 kg of mass of the substance by 1 degree Celsius. Sama statement yang macam tadi, cuma di sini kita tambah 1 kg of mass. Okey, boleh. Jadi formula pun berubah. C sama dengan Q over M delta theta. Ada mass pula. Okey. Jadi selalu saya akan tulis ialah Q sama dengan MC delta theta. Okey. So unit dia pula ialah joule kg. Joule per kg per degree Celsius ataupun joule per kg per Kelvin. Temperature ni kita boleh guna temperature ni kita boleh guna degree Celsius ataupun Kelvin. Okay. So ini tadi. So kalau heat capacity dia tiada M di sini. Tapi kalau specific heat capacity dia ada M. Okay, jadi kalau heat capacity Q equal to C delta theta. Yang ini Q sama dengan MC delta theta. Itu perbezaan dia. Specific capacity dia ada mass. Okay, boleh? Okay, jadi contohnya kalau aluminium ni dia ada specific capacity of 900 kg per kg per degree Celsius. Maknanya kalau kita ada blocks of 1 kg aluminium, dia perlukan heat sebanyak 900 joule. Bila dia dapat heat sebanyak 900 joule, dia akan meningkat suhu dia by 1 degree Celsius. Jadi contohnya tadi sebelum dia dapat 900 joule, dia 23 degree Celsius. Bila dia dapat 900 joule, dia akan naik menjadi 24 degree Celsius. Okey. Boleh? Boleh. Okey, good. Boleh. Okey, jadi setiap bahan, dia ada dia punya specific heat capacity yang tersendiri. Okey. Jadi setiap bahan ni, dia ada specific specific heat capacity yang tersendiri. Contohnya water. Okay, water ada 4200. Sea water dia lebih rendah 3900. Okay, jadi contohnya aluminium 900. Lead hanya 130. Okay, jadi macam mana kita nak menentukan specific capacity of an object? Okay, jadi kita guna alat ini. Kita guna eksperimen yang begini. Okay, so eksperimen ini untuk menentukan specific capacity of water. Okay, jadi
kita isi air di dalam ni. Okey, lepas tu kita masukkan immersion heater. Kita ada power supply. Okey, ada thermometer, ada water, ada beaker, ada tissue paper. Jadi apa fungsi tissue paper ni? Kenapa kita kena balut tissue paper? Kadang-kadang selain tissue paper, kita balutkan dia dengan aluminium foil. Agak-agak kenapa? Prevent heat from apa keluar daripada beaker. Oh, terima kasih Adam. Betul. Prevent heat loss to the surrounding. Ah, itu fungsi dia ya. Okey, jadi bila kita dah set apparatus ni, kita record the initial temperature. Okey, kita record dia, kita punya initial temperature berapa. Contohnya lah dekat sini kan. Initial temperature 23 contohlah. Okey, lepas tu kamu onkan emission heater tu. Kamu onkan emission heater tu, lepas tu kamu ambil pula final temperature. Okey, final temperature dia ialah contohnya 52. 52. Okey, sekarang kamu kena tahu power of emission berapa. Nanti dekat alat tu dia bagi sudahlah. Heating time berapa dengan mass of water berapa. Okey, ini kenapa? Ada formula baru kalau dia melibatkan electric, contoh electric kettle ke apa kan. Ada satu formula Q sama dengan PT. Okey, P ni power, T ni time. Time mesti dalam second. Mesti dalam second. Jadi Q equal to PT, power time. Okey, setakat ni ada tiga formula lah untuk heat. Ya, kamu kena tahu. Okey. Q sama dengan PT kalau dia melibatkan electrical appliance, sama dengan specific capacity MC delta theta, sama juga dengan C delta theta. Yang ini ialah specific heat capacity, yang ini ialah specific, sorry, yang ni heat capacity, yang ini untuk melibatkan power. Okey, jadi dalam soalan kadang-kadang dia boleh hubung kaitkan antara dua ni. Dia boleh hubung kaitkan antara dua ni dan juga dia boleh hubung kaitkan antara dua ni juga. Jadi kamu kena tahu tiga-tiga formula ni. Okey? Boleh? Tiada masalah. Okey, daripada untuk macam mana nak tahu specific capacity, kamu guna formula rumus PT sama dengan MC delta theta. Jadi kamu cari C ni sebagai kepala rumus. Jadi C sama dengan PT over M delta theta. Okey, boleh? Ada soalan? Tiada. Nanti kita tengok contoh pengiraan untuk kamu lebih jelas. Okey, sekarang kita tengok dulu application of specific heat capacity. Okey, kenapa rumah orang dulu-dulu dia guna kayu? Ada rumah kamu kayu juga kan? Beberapa orang kan? Ada. Okey, kenapa kena guna kayu? Sebab because of dia punya specific heat capacity lebih rendah. Five specific heat capacity. Okey, thank you. Sebab wood has high specific heat capacity, jadi dia gets hot slowly. Jadi dia panas tu lambat. Sebab itulah kita buat rumah daripada kayu. Okey. Seterusnya kita tengok cooking utensil. Okey, ni macam ni. Mungkin ada certain rumah ada clay pot, ada metal wok. Okey. Kalau kita guna, okey, jadi bila kita guna metal wok, dia cepat panas. Jadi kita goreng nugget ke apa, cepatlah
Berbanding clay pot, clay pot on the other hand are made of clay. Clay ni dia ada high specific capacity. Jadi bila kita masak makanan tu dalam clay, dia akan panas tu lama. Dia susah nak sejuk. Ya? Sebab tu selalu Indian lah pakai untuk masak kari ke apa ke macam tu lah. Okay. Untuk car radiator system, untuk car radiator system, kita guna air. Kenapa kita guna air? Sebab water has a high specific capacity, so dia akan bertindak sebagai cooling agent. Okay, pump. Okay, pump ni akan pump air ke engine block. Dia akan pump air ke engine block. Lepas tu, water will flow through the engine block to absorb the heat produced. Jadi, dekat situ, air akan ambil heat daripada engine block. Okay, kalau contohlah ni ada engine block. Lepas tu, ada air lalu. Okay, water. Jadi, water ni akan ambil ambil heat daripada engine block untuk supaya kereta kamu tak overheat, ya. Yeah? Okay. Lepas tu, hot water flows to the radiator. Hot water tu akan pergi ke radiator. Ni, air ni lalu ke radiator pula. Jadi, cold air akan disucked in by the fan ni. Fan ni bergerak, jadi angin sejuk masuk. Sekarang ni kamu nampak angin sejuk ni dia interact pula dengan water ni untuk sejukkan balik air tu. Macam tu. Itulah pusingan dia. Okay? Nanti kita tengok latihan untuk kamu lebih faham lah. Jadi seterusnya adalah production of latest material in construction. Okay, ada bangunan ni. Bangunan ni ialah Kementerian Alam Sekitar punya bangunan. Dia menggunakan styrofoam layer untuk absorb heat. Jadi dia kurang menggunakan aircon. Ya? Jadi dia jimat tenaga lah. Yang ini pula. Ini macam saya explain tadi. Ya? Handle of pot dia ada. Handle of pot dia high ke low specific heat capacity? High. Betul, dia high specific heat capacity. Jadi dia susah untuk changes in temperature kan. Berbanding body of pot, dia ada low specific heat capacity. Jadi changes in temperature tu lebih mudah. Okay. Ini ialah bayu laut. Pada waktu siang sekarang ni, okay, land ada low specific capacity berbanding sea. Sea lebih tinggi specific heat capacity. Jadi, memandangkan land ada low specific capacity, dia punya changes in temperature tu cepat. Jadi, dia cepat panas. So, apa yang berlaku? Udara kat sini cepat panas. Okay, dia less dense, ya, kurang tumpat. So apa yang berlaku, udara yang panas ni dia akan naik ke atas. Sebab dia kurang tumpat kan, dia ketumpatan dia rendah. Okey, udara panas ni dia ke atas. Okey, lepas tu udara panas ni akan, okey sabar dulu. Udara panas tu dia ke atas. Jadi sekarang ni dekat bawah ni kosong kan? Dekat bawah ni kosong lah. Maksudnya udara tadi dah naik, ada tempat kosong dekat sini kan? Jadi siapa yang akan isi? Dia akan isi ialah udara sejuk. Udara sejuk di sini akan bergerak. Udara sejuk akan bergerak mengisi tempat kosong di sini. Okey. Jadi udara panas tu pula akan bergerak mengisi tempat udara sejuk tadi. Macam tu. Sebab itulah land
lebih lebih panas berbanding C bila waktu siang. Okay. Land breeze terbalik pula. Land breeze ialah bayu darat. Bayu darat berlaku pada waktu malam. Jadi pada waktu malam, sea mempunyai lower specific heat capacity berbanding land. Sini lagi tinggi dia punya specific capacity. Sama juga di sini udaranya panas, jadi naik ke atas. Okay, cold air tadi akan pergi mengisi tempat hot air. Jadi hot air akan pergi mengisi tempat cold air tadi. Jadi adalah kitaran udara panas dan udara sejuk. Okay, ada soalan setakat ni? Tiada, sir. Tiada. Okay. Tiada. Okay, jom kita tengok contoh soalan. Okay. So, kita tengok contoh soalan. A cost 0.5 kg metal block is heated by 50 watt electric heater for 90 seconds. The temperature of the block rises from 20 to 45 degrees Celsius. Calculate the specific capacity of the metal. Okay, kan saya cakap tadi, bila kamu nampak je electric heater ataupun electrical appliance, maka formula yang kamu guna-guna ialah Q equal to PT. Okey, sama dengan MC delta theta. Dia suruh calculate specific heat capacity. Okey, sekarang ni daripada pernyataan ini, kita cari dulu apa. Okey, ini mass 0.5 kg. Ini power 50 watt. Ini time. Time mesti dalam second, 90 second. The temperature of the block rises from 20. Ini T initial, ya, ini T final. Calculate the specific heat capacity of the metal. Okay, daripada formula ni, okay, PT sama dengan MC delta theta. Dia nak specific heat capacity kan? Jadi kamu susun. C sama dengan PT over M delta theta. Okay, masukkan value PT berapa? PT. Okay, delta theta ni ialah T final tolak T initial. Power berapa? 50 darab 90 bahagi mass 0.5. Mass mesti dalam kg. T final 45 tolak 20. Maka kamu dapatlah berapa ni? 360. Unit jangan lupa. Unit dia joule per kg per degree Celsius. Okey, ini contoh yang pertama. Okey, sekarang kita tengok pula contoh yang kedua. A 20 gram of boiled water at 100 degree Celsius is poured into a glass containing 200 gram of water at 28 degree Celsius. Calculate the final temperature of the mixture of water. Okay. Jadi keadaan dia ialah dia ada dua air. Okay. Ini air yang pertama. Air yang pertama. Okay. Dia ada satu bekas kat sini. Air yang pertama ada 20 gram water dengan 100. Jadi dia masukkan air dalam ni. Lepas tu air yang kedua 200 gram dan 28 degree Celsius dia masukkan dalam ni. Sekarang dia nak tahu final temperature of the mixture of water. Okay, jadi mestilah kita anggap Q1 sama dengan Q2. Jadi heat release sama dengan heat absorb. Itu assumption kita. Jadi Q1 sama dengan Q2. Okay, jadi kita tengok mass dia 0.02 Q equal to M1 C delta theta 1. Okay, 0.02 darab 4200 darab dengan 100 tolak Y. Okay, 100 tolak Y ni ialah kan suhu dia 100. Suhu dia tadi 100. Suhu dia 100. Bila dia masuk ke dalam bekas Y ini,
suhu 100 tu, suhu 100 tu dia akan berkurangkan menjadi satu suhu. Jadi dia letak dia sebagai Y. Okey, dan untuk yang kedua M2C delta theta 2 0.20 200 gram of water, darah 4200, Y tolak 28. Sebab temperature 28 ni dia akan contact dengan 100 degree Celsius, dia akan meningkat dia punya suhu. Jadi suhu akhirnya suhu mereka akan suhu yang sama, Y. Kita panggil dia sebagai thermal equilibrium. Kamu dah belajar 4.1 kan? Jadi kamu cari nilai Y, kamu dapat 34.55 degree Celsius. Okay, jadi final temperature of the mixture is 34.55 degree Celsius. Okay, kamu ada soalan tak untuk example tu ni? Belum ada sir. Belum ada. Yang lain? Selain Alia, selain Adam. Boleh. Selain Is. Yang lain-lain tu Umar Hanafi, Umi Hafiza, Pujangga, Nur Amira, Dian, Dari Syakimi, Hamizan Azmi. Tak ada soalan? Okey, kalau tak ada soalan tak apa. Nanti saya akan ajarkan soalan untuk kamu. Okey, sekarang cuba buat formative practice nombor 2 ni. Kita tak cancel. Buat soalan. Okay, soalan nombor 1. 1A. Okay, sekarang saya nak kamu buat soalan 1A dan kamu hantar dalam grup Telegram jawapan kamu tu. Kita nak tengok. Kamu faham ke tak? 1A. Nampakkan soalan dia? Ha, 1A. Calculate the quantity of heat generated in 5 minutes. Okay, buat hantar dalam group Telegram. Nombor 1A, saya nak tengok. Kamu faham ke tidak? Okay, so kalau electric kettle, ingat apa formula dia tadi. Dan kamu buat A tu. Hantar dalam grup Telegram saya tunggu. Tengah buat ke semua? Yes, sir. Okay. Buat A sahaja dulu. Sebagai masa lagi 2 minit. 10.20 Hantar dalam grup Telegram, saya nak tengok. Betul ke tak betul ke?
Okay, 10-20 dah. Tak ada siapa yang hantar dalam grup ni. Okey, hantar jawapan dalam grup ya. Grup Telegram. Boleh jawab tak? Kalau tak boleh jawab, cakap. Ajar balik. Boleh jawab ke tak semua? Tidak. Tidak berapa jelas juga. Boleh jawab. Tidak. Apa? Saya tak boleh jawab. Saya tidak boleh jawab. Tidak. Tidak. Yang saya tangkap dari tadi. Okey. So kita tengok soalan A, dia nak dia tanya quantity of heat generated by 5 minit. Kena guna formula. Kalau electric kettle Q equal to PT. Dia nak nilai Q ni, quantity heat generated in 5 minit. Jadi power 1000 time 5 minit. Tapi dalam second, tukar dulu. Jadi 5 darab 60 kan. Okey, berapa dapat ni? RM300,000 kan? Berapa? Saya dapat RM300,000. RM300,000 macam ni? Satu lagi kosong ya, sir. Ya, satu lagi kosong ya, sir. RM300,000 joule kan? Yes. Ataupun 300 kilo joule pun boleh juga. Okay, so macam ni cara buat dia. Q equal to PT. Kita tengok berapa quantity of heat generated in 5 minutes. Okay, buat pula soalan B. Okay, soalan B ni sebagi masa seminit untuk hadam. Okey, saya nak Afzarina. Okey, Afzarina buat, lepas tu hantar dalam grup Telegram Afza. Sir. Ya. Maaf, saya di luar sekarang, sir. Oh, kamu di luar. Okey, okey, ya. Okey. Alam Madong. Alam, boleh respon. Yang lain pun buat juga B ni. Boleh respon tak ni? Okey, kamu buat B ni, hantar dalam grup Telegram. Kita nak tengok betul ke tak betul. Boleh ke tak boleh? Ha, macam tu. The rise in temperature of 750 gram of water if the electric kettle is switched on for 5 minutes. Dia bagi specific capacity of 4200. Okay, so dia nak apa ni? Nadira. Yes, sir. Ah, boleh ke tak buat? Kejap, sir. Guna okay. Spesifik formula okay. Kan, sir? Apa? Guna spesifik formula kan, sir? Ah, ya, yeah, betul. Okey, buat. Nanti hantar dalam Telegram. Yang lain pun buat. Ainin, Adam, Atira. Okey, sir. Okey, okay, sir. Amar Mahmud, Fizakil. Nurul Zurahima, Siti Nurliana Yusof, Umar Hanafi, Fatira Yusliana, Nurul Meliza,
Nazmi, Alice Stephanie, Alisa, Arifah Shireen. Cuba buat hantar dalam grup Telegram. Saya nak tengok macam mana. Ya, Afifah, hantar juga dalam kerja je sekali yang kamu dah buat. Okey, tak ada siapa hantar lagi ni? Nadira? Adam? Dah. Okey. Kita tengok. Siapa ni? Afifah Syahidatul. Afifah baru masuk ke? Ada Afifah dalam ni? Okey, yang lain? Okey, ada sudah. Adam dapat 10.5. Okey, sama. Ya, cikgu. Okey, Afifah dari sekolah mana, Afifah? Jambatan Putih. Okey, jom kita tengok jawapannya. Pula jawapannya. Okey. Kenapa dapat ni? Okey, sebab okey kita tengok dalam kerja ni tak berapa jelas saya ambil Adam punya ya. Adam, 300 kilojoule ni, kilo ni kena tukarlah jadi 300 macam ni. Okey, tu kesalahan pertamanya. Okey, seterusnya unit tak ada. Mana unit? Macam tu. Okey, jadi Q equal to MC delta theta. Okay, so Q equal to PT equal to MC delta theta. Sekarang ni dia nak delta theta kan? Okay, jadi delta theta sama dengan PT bahagi dengan MC. Okay, PT berapa? Dah dapat daripada soalan pertama ni kan? So, masukkan 300,000 bahagi dengan mass. Mass kena dalam kilogram. Jadi 0.75 darab 4200. Maka dapatlah tu 95.24. Okey, boleh? Dah tahu dah tersilap di mana? Adam and siapa? Afifah tadi. Afifah. Okey, boleh Adam, tak apa. Buat kesalahan sekarang tak apa. Jangan waktu exam. Okey, sekarang ni
selain electrical energy, dia kita boleh energy boleh convert daripada type of energy yang lain kepada heat energy. Contohnya gravitational potential energy. Jadi MGH sama dengan MC delta theta. Ataupun kinetic energy, half mv squared sama dengan mc delta theta. Jadi tak semestinya electrical energy. So kadang-kadang dia convert daripada gravitational potential energy, mgh sama dengan mc theta, ataupun half mv squared sama dengan mc theta. Okay, jadi cuba buat soalan nombor 2 ni. Okay, so cancel. Okay, cuba kamu buat soalan nombor 3 ni. Okay, cuba buat soalan nombor 3. Hantar dalam grup Telegram juga ya. Yang lain ni, cubalah hantar. Kenapa? 2 orang je. Ada 84 orang dalam ni. Hantar ya dalam grup Telegram ni, kita nak tengok macam mana kamu buat. Okay, mana kan kamu tak nak hantar kan? Saya nak suruh orang. 4K Iznur Fikriah. Ha, sila kamu yang hantar dalam grup Telegram. Boleh respon? Siapa panggil, saya panggil tadi? Iznur? Iznur Fikriah? Hello, Iznur? Hello, Iznur? Okay, tak nak responnya. 4K, Putri Cempaka. Boleh respon? Putri Cempaka? Hello, Putri Cempaka. Okay, siapa dah buat hantar dalam grup? Kejap, sir. Okay. Adam je yang respon. Yang lain ni tak boleh respon ke? Amar? Amar Mahmud. Cuba respon. Hello, Amar? Tak kuat line. Ah, pandai pun respon dekat typing ni. Apa lagi? Nufa, Nufa. Empat independen. Nufa, boleh respon? Okay, dah ada yang hantar ni. Okay, thank you Adam. Yang lain, buat ke tak hantar dalam grup Telegram sekarang? Akmal Arsyad, siapa ni?
4I, Akmal Arsha. Nur, okay, Nur Amira, 4 Amana. Hello, Nur Amira. Okey, jom kita tengok jawapan Adam ni. Okey, dapat berapa tu Adam? 21 second. Okey, dapat 350 second. Mana yang kamu? Sir, ha, ya. Jawapan yang saya dapat 0.35. Tapi tak pasti motorkan dia pergi macam mana, sir. Ini, okey. Ada beberapa kesilapan yang Adam buat. Okey. Adam, mass ni dia bagi 200 gram kan? Kena tukar jadi kilogram. Jadi kena 0.2 kg kat sini. Boleh? Boleh, sir. Ah, jadi itu je silap kamu kat sini. Power 12 watt. Ah, betul lah. Ya, yeah, time. Jadi sebab itulah time kamu ni dia jadi 21 second. Patutnya 350 second. Macam tu. Okey, jadi ikut formula formula yang Adam buat tu, betul. PT sama dengan MC delta theta. So dia nak T kan? T sama dengan MC delta theta bahagi dengan power. Jadi mass 200 gram tukar kepada kilogram, 200 bahagi dengan 1000. Darab dengan 4,200. Darab dengan delta theta berapa? 5 kan? Bahagikan dengan power 12. Jadi kita dapatlah value dia 350 second. Okay. Okay, cuba buat nombor 4 ni. Ha, dia dah tak guna PT, dia guna lain pula conversion of energy dia. Cuba buat nombor 4 ni. Dian Juliet, boleh respon? Hello, sir. Ah, cuba buat nombor 4 ni. So, saya tengah beli belanja. Ah, 4A Nazmi, boleh respon? Nazmi? 4A Nur Anissa, boleh respon tak? Empat I Azizul Khairi. Empat K Fatihah Yusran. Sir, dia guna formula apa ni, sir? Okay, ini guna formula sebabkan dia bergerak kan. Jadi guna ni. Half mv squared sama dengan mc delta theta sebab dia menggunakan kinetic energy. Okey, boleh. Adam, kalau ada velocity kita guna half mv squared sama dengan mc delta theta. Okey, sir, thank you. Okey. Adam, ada pelajar Ashley ni, dia nak masuk tapi tak boleh masuk balik. Tadi dia masuk Google Meet. Oh. Ada notification tak masuk? Ashley, dia tak WhatsApp. Ada. Tak ada pula. Cuba dia minta dia masuk lagi sekali tak? Dah. Dah suruh tapi dia snap ni, dia beritahu tak boleh juga. Couldn't connect you to the video call. Oh. Dalam Google Meet. Dia snap mesej yang dia dapat. Tak keluar pula. Minta dia on Telegram je lah kan? Okay.
Mungkin internet dia kali kak. Mungkin juga. Sebab ramai yang tak boleh jimit ni, dia WhatsApp beritahu. Oh, tak boleh masuk. So kak tu suruh dia buka Telegram, cek dalam Telegram. Oh, okay. Thank you kak. Sir. Ya. Yeah. Apa mesnya? Okay, mesnya kalau kamu tengok dekat dua, dia mes yang sama kan? Mes of lead bullet kan? Jadi kita boleh cancel dia. Jadi tak perlulah guna mes sudah. Sebabkan dia mes yang sama, jadi half V squared sama dengan C delta theta. Okay sir, thank you. Okay. Jadi cari dia punya C. Okay, send dalam grup Telegram ya. Latihannya boleh bagi dalam Telegram juga kan sekarang? Kalau pelajar yang tak boleh Google Maps, kawan-kawannya dia orang buat juga di Telegram dan. Oh, okey, okey, okey. Okey, siapa yang dah siap buat ni, hantar dalam grup Telegram ya. Boleh, ada siapa-siapa yang dah siap? Kejap, saya masih tengah apa sah. Okay. Adam je respon. Yang lain ni macam mana? Saya dapat Kejap, saya masih membuat. Okay, okay. Kejap. Tengah buat. Tengah mengusahakan, sir. Okay, okay. Saya dapat 400. Hantar dalam grup Telegram. Nak tengok Nadira. Okey, dapat 400. Ni. Kamu masih lupa unit ya. Kena unit. Unit jangan lupa. Okey. Yang lain tengok jawapan. Jawapannya 400. Okey. Siapa ni? Afifah. Afifah salah tekan kalkulator ni. Cuba Afifah tekan kalkulator balik. Okey, kita tengok jawapan Aini. Betul, jawapannya 400 tapi salah. Sebab apa? Sebab unit tak ada. Okey, unit tak ada. Kena ada unit. Jadi jawapan dia 400 joule kg negatif 1. Macam tu. Okay. Okay, thank you. Betul. Ni siapa nama ni? Nurin Alisa. Okay, so macam tu ya. Kalau dia melibatkan velocity, kena guna changes of energy between kinetic energy
ni half mv squared dengan mc theta. Kalau dia mass yang sama, dia tak bagi mass dalam ni kan. Jadi kita boleh cancelkan mass tu. Dapatlah 400. Okey. Seterusnya soalan, okey, last last nombor 5. Nombor 5. Saya hantar dalam grup Telegram juga. Okay, thank you. Ni siapa? Syami ke? Thank you, Syami. Betul. Sekarang buat nombor 5 pula. Okay, kalau nombor 5, dia, kamu nampak ni, dia drop from a height kan? Jadi, kalau drop from a height, object falls from a high position, kita guna gravitational potential energy. Jadi formula dia ialah mgh sama dengan mc delta theta. Ha, kita guna relationship ni. Okey, jadi dia nak apa? Changes in temperature. Okey, dia nak delta theta. Okey. So cuba buat. Sebagai masa 2 minit. Untuk kamu buat ni. Sir. Ya. Yeah. Mas dia mau tukar jadi kg kah? Ya. Yeah. Ya, yeah, betul. Okay sir, thank you. Ha, dia mas wajib dalam kg. Ha. Okay, ada yang dah dapat? Lagi seminit. Kejap, sir. Mau apa, sir? Mau kira-kira? Okay, saya tunggu, saya tunggu. Nilai G ingat 9.81 meter per second square.
Okey. Adam dah jawab, yang lain? Dapat sama tak dengan Adam? 0.97 degree Celsius. Betul Adam. Congratulations. Okey, betul. Jadi nak buat dia, kita boleh cancel mass ni sebab mass dia mass yang sama. Lead ball of mass 320 gram ni. Jadi 9.8. Jadi dia nak delta theta kan? Jadi delta theta sama dengan GH over dengan C. G berapa? 9.81. Height dia berapa? 12 bahagi dengan 128. Siapa? Betul. Siapa ni? Aineen. Thank you Aineen. Betul. Okey, sekarang nampak kamu dah tak lupa unit. Jangan lupa unit. Okey. Okey, so ada beberapa soalan lagi. Okey, so selepas ni beberapa soalan. Selepas ni kamu kena buat tutorial 4.2. Dan hantar di Google Classroom. Okey. Untuk kamu ni lah. Okey, sedikit lagi. Kita tengok ni. Cooking pot. Okey, kalau cooking pot, dia punya base, copper base dia. Ni, bawah ni, tapak kuprum ni. Okey, saya nak tanya. So, ada soalan saya, sir. Ah, ya, apa dah? Yang specific capacity untuk semua jenis elemen tu kan semua hafal kah? Yang tadi saya dah bagi tengok tu. Yang mana? Oh, yang ada table tu kah dah? Ya, sir, dalam textbook tu, sir. Oh, yang ini? Yang ini? Ya, sir, yang itu. Okay, yang ini untuk kamu tahulah, different material, substance, ada different specific capacity. Okay, kalau dalam exam, biasanya kalau dia suruh cari, sama ada dia suruh cari ataupun kalau dalam pengiraan, dia akan bagi. Macam soalan yang kita pernah buat tadi kan. Dan dia bagi specific capacity sama dengan berapa, macam tu. Ada. Boleh? Boleh, sir. Menjawab soalan tak? Yes, sir. Okay. Mana tadi? Saya nak okay, saya nak tanya ni orang kejap. Siapa? Shazlina. Shazlina boleh respon? Hello Shazlina. Umar Hanafi, bolehkah respon? Boleh Umar Hanafi? Ya ada. Boleh ke tak ni? Wan Muhammad Hafizuddin. Hello, Wan Muhammad Hafizuddin. Tak ada. Ish, panggil semua tak menjawab ni. Empat A Alisa. Alisa boleh respon tak Alisa? Arifah Shirin. Tak boleh respon. Tak apalah, saja siapa nak belajar je lah.
Okey, Nadira. Khairun lah, Khairun. Nadira kejap lagi, Khairun. Ya, sir. Okey, kalau copper base ni specific capacity dia perlu higher ke lower? Kejap, sir. Ni copper base ni bawah ni kan, copper base ni kita perlukan specific capacity higher ke lower? Kita nak dia cepat panas ke lambat panas? Lower kasi. Lower. Lower kasi. Lower. So lower, lower. Yeah, lower. Okay, kenapa kita nak lower? Apa reason dia? Supaya barang kandungannya cepat panas, sir. Ya, cepat panas. Easy to be hot, kan? Easy to be hot. Jadi, makanan tu cepat masak lah sebab dia cepat panas. Okey, boleh? Okay, yes, sir. Density dia kita perlu kurang ke apa? Density of the copper base. Density dia mestilah low. Sebab senanglah dia nak gerak kan. Easy lighter, easy to carry. Ini selalu keluar soalan esay untuk kamu mereka cipta. Macam itulah. Kenapa density dia low ke? Mestilah low kan supaya dia lighter. Jadi supaya dia easy to carry. Boleh? Boleh. Okay, sekarang saya nak tanya pula. Handle dia. Handle dia perlu specific capacity tinggi ke rendah? Tinggi. Hai. Tinggi. Pandai dah. Hai. Sebab apa? Supaya dia dah cepat panas. Cepat panas. Betul. Hard to be hot. Okay. Jadi bila dia tak cepat panas, jadi tangan kamu tak panas lah untuk pegang tu kan? Okay. Aluminium yes, body, specific capacity dia? Low kasi. Low, betul. Low. Sama juga. Easy to be hot kan? Jadi cepat panas. Ataupun, low. Betul, low. Low, heats up faster. Jadi, dia dan density dia mesti low dan juga lighter. Okay, dua soalan objektif. Okay, nombor dua ni. Water is used in a cooling system. In a car engine, why is water used as cooling agent? Water can absorb a lot of heat. Jawapannya D kan? Yes. Water can absorb a lot of heat in a shorter time. Macam tu kalau ayat lengkap dia lah. Okay, nombor lima ni. Which of the following statements is the correct explanation for the formation of sea breeze? Bayu laut. Cuba tengok balik. Bayu laut malam ke siang? Pagi. Siang. Okey, jadi jawapannya mana? D. Betul? D, sir. Ya, D. Jawapannya D. Pandai. Pandai dah sekarang. Okay, last. Nombor 8. Which of the following is not the factor for the metal block rise in temperature? C. Acceleration. So, acceleration. Tak ada kaitan kan? Okay, so nanti suppose tutorial ni dalam Google Classroom, sila buat dan hantar ya. Okay, sedikit okay, ni. Okay, thank you. Sedikit recap untuk pembelajaran hari ini. Okay, the meaning of heat capacity, kita tahu dah tadi kan? Apa beza heat capacity dengan specific heat capacity? Specific capacity dia tak ada, heat capacity dia tak ada mass. Okay, specific capacity dia melibatkan mass. Okay, formula.
So formula ni tadi Q equal to PT equal to MC delta theta equal to C delta theta. Okay. Dan juga selain daripada PT, sama ada MGH yang melibatkan objek yang jatuh daripada kedudukan yang tinggi ataupun objek bergerak, kinetic energy, half MV square. Dan juga application lah, macam tadi itulah, cooking pot. So kamu kena tahu density dia kena lower ke, higher ke, macam tu. Okay, ada soalan setakat ni? Tiada, sir. Tiada, sir. Jelas. Okay, tiada jelas. Okay, kalau kamu ada soalan waktu buat tutorial, boleh PM, sir. Okay, tanya soalan di WhatsApp ataupun Telegram. Tapi, betul lah. WhatsApp ataupun Telegram. Okay, jadi kita dah habis kelas kita. Saya nak panggil Aiman Kuzairin baca doa. Hasrin lah. Okay, Muhammad Hasrin baca doa habis belajar. Okay, Adam. Nanti dulu, Adam. Okay. Boleh okay, share screen ni kan? Ya, jangan okay, left dulu. Semua orang jangan left dulu. Okay, kalau nak left nanti dah habis. Semua orang lepas ni, bila dah habis je, AJK akan stay, jangan left dulu. So AJK dengan sir, dengan teacher je akan ada dalam ni. Tapi tolong jangan left dulu sebab teacher nak clarify, nak share screen sekejap tentang nama pelik-pelik korang ni. Sekejap. Kat mana share screen ni? Sekejap, your entire screen. Okay, jangan left dulu ya semua. Okay, sebab kali okay, ni teacher memang serius ambil kehadiran korang. So, bila ada nama pelik-pelik, teacher nak lepas ni, teacher tak nak macam kesian Sir Adam panggil-panggil nama korang, korang tak kisah. So, Adam, you record kan ni? Ya, yeah, nak record dulu ke? Tak apa record. Okay, jap. So, bila Sir Adam record, kita boleh tahu siapa yang respon tadi. So, teacher beritahu lepas-lepas ni kelas, kalau siapa yang respon, so kita akan bagi markah percentage untuk commitment dalam kelas. Siapa yang tak respon langsung, kita memang tolak markah lah. Bila dipanggil dan tak respon, tanpa beritahu dalam WhatsApp, tanpa bagi tahu dalam Telegram, pada cikgu, pada sir atau teacher, bukan pada kawan-kawan ni. Kalau you punya ada masalah lain, kena beritahu pada cikgu, bukan AJK. So, bagi tahu pada sir ataupun teacher YM terus. So, teacher akan forward semua dalam grup AJK macam tadi. Siapa ada masalah lain. So, kita akan compilekan siapa tak boleh Google Meet. Sebab ramai juga tadi. Tapi, siapa yang tak boleh Google Meet pun, bagi tahu kawan-kawan, dia kena on Telegram. Apa yang Sir Adam bincang soalan, itu juga akan dimasukkan dalam Telegram. So, dia kena duduk juga dekat Telegram tu buat. Bukannya macam Juliet, anak urung teacher tu. Dia keluar berjalan ke pasar ke beli barang bagai. Bukannya you ada kat luar. Ada juga yang message tadi, dia kena buat swab test sebabnya PKPD, kawasan PKPD. Okay, yang tu tak apa. Itu pun kena PM WhatsApp teacher atau Sir Adam bagi tahu awal. Bukan bagi tahu kawan-kawan you, tolong pesan pada teacher bagai. You yang beritahu kawan-kawan, siapa yang tak boleh join kelas, memang kena beritahu teacher or sir sahaja, bukan AJK. Okay, ni salah satu lagi, untuk kehadiran, sebab lepas ni teacher takkan tanya dah. Untuk kali ini je, sebab nama pelik-pelik banyak dalam ni, dalam Telegram. Tadi teacher dah snap dah, so mari kita tengok. Sekejap sebab ramai yang tak join, so kita akan mula dengan capture one. Ini dalam Telegram even dalam Google Meet pun nama-nama tadi teacher dah sort dah semua sekali. So kita akan tengok kehadiran, teacher akan bagi dalam grup AJK untuk AJK check kehadiran nanti. So AJK akan tolong lepas habis kelas. So tiap kali kelas AJK, apa yang you kena buat, you kena alert untuk kehadiran ini. Kehadiran dan siapa yang hadir. Lepas tu you juga kena alert siapa yang respon, catat nama. Kita kena ada ketua AJK. Ketua AJK kita adalah Ainin. Naib ketua adalah A juga. Ifdal ke Afnan? Afnan kot kalau tak silap nama dia. Perform baru. Tak apa, nanti teacher akan lantik ketua dengan naib ketua AJK supaya senang. Tidaklah ramai-ramai ni.
Okay, so sekarang waktu kelas tadi yang teacher tengok, yang online semua-semua, masalahnya sekarang korang, ada yang tak letak empat apa? Agak susah kita nak check. So sekarang ni teacher buka snap picture macam ni, tujuannya adalah nak tanya satu-satu. Siapa tuan-tuan dia tu, tolong menyaut eh. Tolong menyaut supaya boleh terus je kita tulis kat sini. Hamizan ni empat apa? Empat patriotik teacher. Okay, Hamizan 4P eh. Hamizan 4P. Okay, Azwar, Azwar Nurul ni? Sofia? Nuranis? Yes. Azwar ni 4 apa? Siapa yang tahu jawab dia? AJK tolong jawabkan. 4P teacher. Okay, nama dia memang Azwar lah ni? Azwar Nuriza. Okay, ni 4K. Sofia? 4I. 4I. Okay, Anis? 4S teacher. S. Teacher YM, okay. Amira, Amira Abdul? 4A. 4A. Daya? S. 4P kot. 4B. Patriotik? Ya, teacher. Okay. Jonas, Jonas Silifono ni, siapa ni? 4 apa? 4A. 4 Amanah? Ya. Nama betul dia apa? Memang Jonah ke? Ya, teacher. Ya, memang nama saya. Okay. Fadil? Scientific. Scientific. Okay. So, ni, nama ni nanti teacher akan bagi dalam grup ni eh. Dalam dalam grup AJK. So, lepas ni, bila AJK nak check kehadiran, dia akan tahulah siapa nickname-nickname nama ni. Okay, now ada lagi yang lain. Sekejap. Mata masa lah, mungkin dalam 5 ke 10 minit untuk check it out benda ni je. So lepas ni kita tak akan tanya dah ni empat apa, empat apa. Sebab kita dah tahu pelajar form 4 baru dah masuk dalam kumpulan-kumpulan kelas SIKAP. SIKAP dah ada pelajar baru. Tapi list nama form 4 baru mix dalam form 4 lama, rasanya belum dapat lagi kan dalam kita? Ah, ya kak, belum lagi. Nanti kalau dah ada saya share. Kita hanya... Okay, kita hanya dapat form 4 baru dimasukkan dalam kelas form 4 SIKP dan 50 orang tu. Tapi untuk mix satu kali tu dia tak dia tak masukkan lagi yang itu. Ya kak. Okay, Adam ambil masa sekejap ya Adam eh. Tak apa eh. Haa tak apa tak apa. Untuk ni kalau Adam nak nak stop dulu record tu pun tak apa. Okay, kita okay, nak tak. Cari kelas seterusnya sekejap. Dia kena pergi dekat picture. Sekejap eh. Sebab teacher kena snap. Bila snap dia akan masuk semua sekali dalam boleh drawing. Kejap telegram, telegram form 4. Okay, capture tu. Kalau you all ada phone, buka dalam phone. Ah, memang ada phone. Kalau you all boleh tengok dalam telegram serentak dengan Google Meet, you all tengoklah apa yang teacher tengah tengah bagi tahu tentang tentang you punya nickname dalam Telegram ni. Telegram ni pula bila kita nak snipping, dia jadi lari-lari bila ada pelajar yang mula online, baru buka online, dia lari nama. Bukan masa sebab dia hang eh. Tapi tadi memang ada nama pelik-pelik yang teacher pun tak tahu nama dia, nama betul dia apa. Okay, sekarang Jonah sudah. Putri Cempaka 4K sudah. Tak ada masalah. Fadil pun sudah. Hanis? Hanis tadi sudah kan? Okey, ni semua ya, sudah ya. Rasanya. Dian Safira? Ah, yang bawah-bawah ni? Belum. Afifah? Azwar sudah tadi kan? Okey, Afifah itu. Kelas mana Afifah? Kelas 4S. 4S? 4S? S ke? Azhar? 4 scientific cikgu. Okay macam ni eh. Bila kita nampak kat sini lesson, lesson just now okay. Tapi ada pelajar macam Akmal Arsyah. Ada tak dalam ni Akmal Arsyah? Akmal Arsyah ada? Tolong jawab AJK. Okay? Ya ada macam teacher. Okay. Bila dia letak kat sini last and recently, maknanya dia privatekan telegram dia.
So teacher nak KJK semua sekali, you all bagi tahu kawan-kawan semua, tiap kali kelas Telegram kena set not private, can be seen everyone. Bukan macam ini, bukan last seen recently ni. Ini maknanya dia private kan. So bila private, kita tak tahu bila dia last seen dia punya Telegram. Okay, Azwa ke mana Azwa? Cepat sikit. Siapa yang tahu? Empat Amana. Amana, okay. Akmal? Siapa yang tahu jawab je? Form-form baru ni. Kod. Okay, Dian? Dian 4P. Okay, sudah. Dayang? Dayang 4 apa Dayang? Empat Amana. Empat Amana. Teacher. Okay. Ya. Yeah. Akmal Arsha 4I teacher. 4I. AJK, you ada list nama form 4 baru. You boleh tengok dalam phone tu dan terus respon terus kita ni kat sini eh. Okay. Lagi 5 minit. Teacher cuba secepat mungkin untuk habiskan yang ni. Sebab kalau tak nanti sampai bila, kalau nak WhatsApp-WhatsApp jadi payah. Kalau nak WhatsApp boleh, kena bagi satu file dalam group AJK, AJK lah clarify balik. Jadi dia tak akan ada dalam ni lah, dia tak ada drawing dalam ni terus. Boleh tapi dia jadi lambat. Lambat nak dapat respon. Nak save pun lambat. Okay, sekarang capture ketiga. Dia banyak capture ni tapi tak apalah, satu kali je lah tengok. Okay, tak apalah macam ni. Sebab tapi ada nama yang pelik, kita tak tahu siapa. Kalau teacher nak stop benda ni sekarang, apa cara yang boleh untuk you all dapatkan nama betul dalam Telegram tu? AJK tolong respon. Aimin? Ya teacher. Tolong respon. Apa Mami. Cara untuk you all dapat nama-nama pelik Telegram ni untuk dibetulkan nama dia orang? Nanti saya SS baru send di group batch, baru nanti saya tanya satu-satu teacher. Tak dengar apa dia? Saya SS nanti nama yang pelik tu, lepas tu nanti saya send di group pentas, baru saya tanya nama siapa tu. Grup apa kau nak mesej? Kau nak itu dalam grup kelas? Grup batch. Okay, Fredrika sudah. Arifah tak tahu nak apa. Grup batch, tak payah grup batch. Oh boleh juga dalam grup grup fizik kita lah. Sebab teacher nak tahu pergerakan dia macam mana. Teacher tak nak dalam grup batch, dalam grup fizik. Okay, grup AJK ke? Tak macam ni lah. You tanya dalam grup kelas. Ini lepas tu dapatkan dia punya ni, nickname-nickname ni. Macam sekarang ni Arifah. Okay, Arifah okey sikit. Ada nama pelik dalam ni yang kita tak tahu siapa. Nang-nang masih ada tapi tak apa, kita dah tahu kot siapa dia. Hanafi, Ashley, ni siapa ni? Asran, Asran ke apa ni? Hasrin teacher. Nampak ke? Hasrin. Okay. Kalau minta tolong pelajar-pelajar ni betulkan nama dia dalam Telegram lah, supaya kita tak ada nak tanya-tanya bagai. Kalau boleh korang letaklah nama dan kelas terus kat sini. Telegram korang tu pun orang lain nak tengok pun tak apalah juga, walaupun ada kelas, apa salahnya sekurang-kurangnya 4i ke 4 apa ke. Senang kita nak tahu. Susah sebenarnya bila tak ada kelas 4 apa kat sini. Okay, sebab setiap kali kelas kehadiran kita akan check dalam Telegram keberadaan korang. Okay, AJK teacher nak beritahu, setiap kali kelas ketua AJK dan pembantu semua dalam grup AJK, you kena tengok Telegram. Bagi tahu semua pelajar, on Telegram setiap 10 minit, lebih daripada 10 minit dia left je Telegram. So maknanya kita akan tolak markah komitmen dalam kelas. Percentage untuk komitmen kelas adalah 60%. Besar gila, besar-besar sangat. Sebab untuk pengetahuan semua, pelajar baru yang tak tahu juga, teacher nak bagi tahu eh. Final semester 2, markah PNG you all sama macam final semester 1. So kalau dalam semester 1, boleh je nak tunjuk markah ni di list nama pelajar baru. Kita ada tadi markah pelajar. Teacher tunjuk sekejap untuk semua tahu untuk target untuk final sem markah PNG final sem nanti. Cuma dia lambat ni sebab banyak buka window dalam ni. So dia jadi lambat lah. PDPR 2000-an PDP online. Okay sekejap. Dalam ni kita tengok macam mana percentage markah you all?
dia dalam Excel. Data pelajar form 4 baru sudah. Kejap, teacher mencari. Okey, dia dalam EFRM ni. Sekejap. Mana dia? Di Telegram. Sekejap ni. Ha ni. Rekod kedatangan pelajar. Rekod markah pelajar. Okey, dalam ni ada markah form 4 semester 1 hari tu. So, teacher nak beritahu untuk semester 2 juga sama macam semester 1, dia punya kiraan percentage markah. So, teacher tunjuk dulu siap-siap. So, form 4 baru dan form 4 lama sama je, you all kena get well prepared. Macam mana nak target untuk final PNG, final semester 2 untuk PNG juga. Untuk pengetahuan semua, setiap semester ada MPC, ujian bulanan, at least 2 kali. Ujian bulanan tu ujian selaras. Kalau dulu panggil ujian selaras, tapi sekarang ni ujian bulanan. So ujian selaras tu sekarang ni panggil MPC. So MPC tu 2 kali MPC at least dalam satu semester. Mana dia? Tak ada dah. Sekejap ni. Beria-ria klik yang ni tadi . Ini markah keseluruhan. Dia ada lagi yang lain. Sekejap. Bukan dalam ni. Sebab dia dah banyak, dia jadi nak kena cari balik. Tunggu dulu. Dah semua suka silent kan? Silent-silent pun tunggu dulu. Kita jadi penat tau bila mengajar pelajar yang jenis kita tanya senyap je, semua tak ada bisu tiba-tiba dalam tu. Mikrofon tak ada, mic pun sekurang-kurangnya jawablah dalam message Google Meet tu. Tak juga, penat seadam tadi. So kalau teacher lepas ni kelas, kalau teacher yang hebat lah, korang kena dengan teacher. At least kalau lepas ni seadam buat kelas, kalau yang lain tak boleh respon, AJK ramai dalam ni, ada 10 berapa orang semua sekali AJK hari ni? 10 teacher. Hari ni respon? 10. Ya. Bisu juga. Teacher hari ni okey. Kita habis sudah. Hidup lagi, semua orang ada dalam ni tapi semua senyap. Hebat. Teacher lain. Dengar suara teacher. Berapa minit tak dengar suara teacher? Dengar. Baru juga teacher. Baru dengar je pun. Jadi kalau teacher putus. Tadi suara teacher putus-putus teacher. Duk hello daripada tadi. Ni boleh dengar suara? Boleh teacher. Sekejap.
tengah tengok markah final sem form 4 korang, sem 1. Buku pemarkahan. Bila buku pemarkahan maknanya dia ada pecahan markah. So pecahan markah korang sebenarnya kalau lambat yang ni 20 markah je final sem nanti. Kita ada ujian, kita ada MPC 2 kali. Kita ada final sem 1 kali. Final sem maknanya hujung tahun. Semua sekali memang dah tahu form 4 lama tapi diorang jenis tak fokus kan, tak alert, jadi kena bagi tahu banyak kali. So form 4 baru pun boleh kena tahu juga. Kenapalah susah sangat nak buka benda ni. Sekejap. Dia hang. Kalau dah susah sangat. Sekejap teacher masih lagi nak tunjuk markah. Pecahan markah. Yang you all kena tahu. Ini memang dah ada ni senarai nama form 4 baru yang dimasukkan ke dalam kelas. Kita ada 50 ayat ni. So ini lain teacher Wayung tak kuat mungkin. Lain teacher masalah tu. Lain teacher tu masalah tak tahu kan. Mesti terkeluar ke? Ya, ya. Kita tenang je. Sir. Hello, okay. So nanti dekat Google Classroom pun sama juga. Nama-nama tu kamu kena tukar. Contohnya kan saya suruh tukar kan? Ada yang tak tukar lagi dekat Google Classroom tu. Untuk form 4 baru, nanti saya bagi link untuk kamu masuk. Boleh? Kamu boleh dengar suara saya? Boleh sir. Yang Gmail kita kan sir. Apa? Adam? Gmail tu kan sir. Ha? Tukar nama di Gmail kan sir. Ya, supaya nama tu tak setunjuk eh. Jadi bila saya nak share screen. Nampak ke? Ya, yes, nampak. Nampak. Ah, nampak tak? Okey, ni saya tahulah 4A yeah. Nazmi yang ni, yang ni, yang lain-lain ni. Contohnya Afi, Alia Bashira, Nurul Ainul. Tukar juga nama eh. Ni Sherina Eliana ni ada dua, mana satu yang betul, mana satu yang tak. Okey, boleh? Boleh, boleh. Sir. Amar ni, tukar nama jadi macam ni. 4S Nurul Kamalina, Puteri Nabila ni pun sama, tukar nama dia. Sir. Ya. Yeah. Kalau guna email maktab dia tak boleh tukar nama, sir. Oh ya ke? Kalau guna email biasa boleh? Biasa. Boleh. Oh patutlah. Faham, faham? Kalau macam tu, apa yang guna email maktab tak payahlah yang guna email personal tu. Okay, sir. Sekejap, saya tengah tanya teacher Wan N nak masuk ke tak?
Dengar apa teacher cakap? Dengar teacher.